Okey, untuk tajuk 4.2, kita dah mula masuk kepada solving, okay, solving for solving problem. Okey. Jadi soalan yang ini dia lebih kurang soalan yang peringkat SPM dahululah. So yang kita nak buat ni dia melibatkan sistem, sebab itu kita belajar cara untuk melukiskan tadi. Okey, so dia punya course outline dia, yang pertama daripada penceritaan, kita kena formulate system of linear inequalities in economic and business problem. Okey, kita akan bagi situasi khas untuk anda. Kemudian daripada situasi itu, kita dah keluarkan maklumat, kita mula melukiskan, lukis dan juga lorekkan kawasan yang berlorek. Itu yang kita buat dalam contoh-contoh 5, 6 macam tu. Okey, 4, 5. Okey. Kemudian daripada region yang kita dah lukis, kita akan menetapkan, kita akan lukis objective function, dan biasanya dalam setiap soalan dia mesti ada objective function tertentu. Mungkin untuk kira keuntungan, mungkin kena kira tentang hasil pendapatan dan sebagainya lah. Dan juga kos. Okey, kemudian D, kita nak daripada region tu, kita nak compute optimal value of an objective function. So, optimal value ni biasanya kita guna vertex lah. Kita guna titik hujung tu, vertex. Dan kita padankan dengan garisan objective function, ataupun kita boleh menggunakan jadual sahaja. Okey, untuk linear programming ni, okey, dia banyak kegunaannya selain daripada nak cari nilai maksimum dan juga minimum. So kat situ kita dah buat dah kat situ, yang pertama nak establish location for emergency equipment and personnel that minimize responses time. Response time ni maksudnya kalau ada kecemasan, contohnya kita ada beberapa, kita panggil apa, kalau bomba tu dia ada kan, ada beberapa balai bomba. So kita daripada situ kita boleh kira masa terpendek yang boleh diambil untuk pergi ke kawasan yang ada kemalangan ke ataupun ada kebakaran. Lepas tu, determine optimal schedules for plane and transportation. Determine optimal diet plan and animal feed mixes. Okay, kemudian dan seterusnya tu ada tu the best set of workers job assignment and then etc. kat situ. Kita bagi banyak supaya pelajar tak semestinya fikir tentang duit sahaja. Okay, masa pun kita boleh optimumkan dia. Okay, lepas tu constraint. What constraint what we make? Okay, so kat sini constraint kita, kalau kita sebagai pengeluar ataupun penghasil, kita sebagai pengeluar produk lah ya. So constraint kita dari segi bahan mentah, kadang-kadang kita memang nak produce banyak tapi bahan mentah tak cukup. Kadang-kadang kita nak hasilkan produk yang banyak tetapi tenaga buruh tak cukup. Kadang-kadang kita ada kekangan dari segi masa, dari segi duit. Kemudian kalau kita hasilkan barang yang banyak, kat mana kita nak simpan, macam mana kita nak agihkan. Dan juga kadang-kadang bila barang yang banyak, kadang-kadang permintaan daripada pelanggan tak ada dan seterusnya. Okey. So nanti kita akan pergi kepada step by step macam mana kita nak selesaikan masalah yang melibatkan, kat sini kita panggil, yang melibatkan system of linear inequalities. Okay, so langkah demi langkah dia, yang pertama memang kita kena lukis visible region. Lepas kita dah lukis, kita nak kena cari koordinat untuk semua vertices yang ada yang membatasi visible region. Yang ketiga, lepas dah ada vertices tu, kita kena cari value tu, kita masukkan dalam objective function kita
Setiap vertex tu kita kena unjurkan berapakah nilainya. Dan dari situ barulah kita pilih vertex mana yang menghasilkan nilai yang maksimum dan vertex mana yang menghasilkan nilai minimum untuk memenuhi kehendak, okay, objektif function. Okay, so step-step yang ini kita akan pergi nanti dalam contoh 8, muka surat 28 nanti. Okay, kita akan terang dalam video yang terus.